Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kembali kita pada minggu ini untuk podcast. Jadi, sebelum kita mulakan podcast kita dengan topik sensasi pada hari ini, kita akan kenalkan dulu dengan beberapa orang yang kita jemput khas untuk podcast pada hari ini. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Cik Amir Amri. Assalamualaikum dan hai. Nama saya Haikal Hakimi. Okay. Yo, Assalamualaikum hmm. saya Denis Syarhan. Assalamualaikum dan nama aku Hafizah. Baiklah, setelah kita kenal semua barisan jemputan kita, jadi kita akan membincangkan topik hangat pada hari ini iaitu bagaimana integriti pemimpin dan amalan tabi yang baik mampu membatras amalan rasuah. Jadi, tanpa mengubah masa lagi, saya jemput Bro Amirul, untuk membincangkan sedikit mengenai pengenalan kepada isu kita pada hari ini. Baiklah, terima kasih Saudara Afif. Seperti yang kita tahu, integriti dalam kepimpinan dan amal-tabir urus amatlah penting dalam menjadi asas tunjang dalam memastikan sektor pentadbiran sama ada awam ataupun swasta bebas daripada rasuah. Hal ini kerana kepimpinan yang bebas dan rasuah dan berintegriti dapat mewujudkan budaya yang uh, bertanggungjawab, profesional dan mementingkan accountability dalam memakmurkan negara. Itu pendapat saya. Wah, sungguh bijak idea yang diberikan oleh Bro Amirul tadi. Jadi, saya nak tanya pula kepada Bro Danish. Apa ada apa-apa ke yang ada nak tambah untuk isu kita pada hari ni? Uh for all thank you uh dekat office valuable. Saya So bagi saya peranan pemimpin yang berintegriti bukan saja untuk pemimpin cakap saya tidak terlibat dengan rasuah. Tapi dia perlu menjadi contoh yang moral, contoh moral untuk rakyat dia Ali kerja dan dia perlu berani untuk menegur secara terbuka dan berani membuat keputusan yang mungkin tidak uh, disukai Demi prinsip ha. Jadi saya ingin lontarkan satu persoalan Adakah sistem kita sekarang ni Yang lemah Ataupun Diri kita sendiri Yang melemahkan sistem itu Okey, jadi baiklah terima kasih kepada Bro Denis Jadi, kita akan dengar pula daripada Bro Haikal Jadi, Bro Haikal, ada apa apa ke yang nak ditambah Untuk isu hangat kita pada hari ini? Terima kasih kepada Bro Afif Yang telah menanyakan sekitar pendapat beliau Pada pendapat saya, pelaksanaan audit dalam secara berkala dan juga mekanisma semak dan imbang boleh menjadi faktor bagaimana amalan kepemimpinan boleh menjadi lebih bagus. Jadi kita nampak pada kerajaan sekarang telah melaksanakan pemberian subsidi diesel secara besar Seperti tahun-tahun sebelum ni, negara telah kerugian 3000 liter diesel. Bagaimanakah perkara ini berlaku? Diesel diberikan, kita bayar, kita dapat. Pihak-pihak Petronah pihak-pihak stesen pun tidak tahu siapa yang membeli. So, akan ada uh, penyelewangan semua. So, bila perkara ini berlaku Dan negara kita mengalami banyak kerugian Kerajaan seperti KPDAN dan juga LHDN Telah bersama untuk mengenal pasti Siapakah yang memanipulasi data So, dapat kita lihat bahawa Kesanaan Semak dan Imbang Dan juga audit secara telus Mampu uh, menampakkan bahawa Kepemimpinan sekarang dalam keadaan yang baik Baiklah, terima kasih ucapkan kepada Bu Haika Jadi, sekarang kita akan bergerak kepada artis kita yang seterusnya okay. Jadi kita akan jemput Bro Hafizah untuk membentangkan idea beliau ha, Baiklah, saya akan fokuskan dengan bahagian untuk individu je lah kan sekarang ni kan? Jadi kita kena uh, kan? jujur dan integriti lah kan? dalam tindakan harian kita Contoh macam aku, aku kan seorang pelajar Jadi macam segala peraturan-peraturan yang institusi tu buat, aku nak ikut Untuk buat assignment ke apa-apa kan ha, Jadi Senang cerita, kalau kita tak bermula daripada diri kita sendiri, siapa lagi yang boleh ubah amalan rasuah ni untuk dijatuhkan dari negara kita ni? Baiklah, ya, terima kasih kepada Bro Hafizam. Okey, jadi kita dah dengar individu, betul? Jadi sekarang kita akan dengar pula tentang peranan komuniti. Jadi boleh tak saya dengar pendapat Bro Haikal sekali lagi mengenai persoalan Terima kasih kepada Bro Hafizam. Ada pendapat saya, komuniti boleh menggalakkan penglibatan mereka dalam proses membuat keputusan dan pemantauan bagian sesuatu tempat Contoh macam ada satu komuniti penduduk hmm. Bila dia nak buat mesyuarat agung tak, tak, ramai hadir hmm. Lepas tu tiba-tiba ada benda yang tak betul saling kuning-merunding benda-benda macam ni boleh mewujudkan suasana tegang antara kaum jadi bila perkara-perkara berlaku terdapat mewujudkan satu sikap tidak percaya antara satu sama lain jadi bagai masyarakat yang dalam hidup yang harmonis bila ada mesyuarat ke ada problem apa-apa dalam komuniti kita kena sertai lah agar isu-isu ketidakpuas hatian boleh diselesaikan dengan segera saya rasa itu sahaja daripada saya baiklah terima kasih kepada Bro Haikal tanpa berbual masa lagi saya jemput Bro Danish untuk membentangkan idea beliau mengenai peranan kerajaan dalam mengaplikasikan integriti dalam sistem pentadbiran itu sendiri. Thank you Hafiz, soalan yang menarik. Uh, ya yeah, memang betul, kerajaan memainkan peranan yang penting dalam uh, membateras kejahatan rasuah. So, peranan kerajaan kena meliputi empat dasar ni. Yang pertama ialah pemakasaan, pendidikan, pembudayaan integriti dan uh, Terminal Politik Tapi saya akan sentuh dua je kat sini So first, merangka dan melaksanakan dasar anti rasuah yang menyeluruh So contoh yang paling ketarik kita dapat tengok ialah Pelan anti rasuah Nasional NACP 2019 hingga 2023 So pelan ini dia melibatkan uh, pemisahan kuasa antara politik dan perkhidmatan awam Kawalan lebih ketat terhadap pengolahan kerajaan dan perisian harta wajib bagi menteri dan pegawai tinggi. So next kita pergi pada membudayakan nilai integriti dan etikasah. Kerajaan bukan hanya boleh bertindak melalui undang-undang tapi juga melalui pendidikan dan kesedaran awam. Contohnya modul pendidikan anti rasuah yang diajar peringkat sekolah dan universiti. Dan juga IP yang dibuat oleh SPRM, GIACC dan Institut Integrity Malaysia dan latihan berkala untuk pejabat awam ha, Saya metik laporan daripada JIACC pada tahun 2022 Dia menyatakan pendidikan nilai dan integriti adalah benteng awal untuk mencegah pemikiran rasuah sebelum ia bertindak Ha, itu saja betul Baiklah, terima kasih kepada Bro Danish untuk pembahasan idea yang menarik sebentar tadi Jadi saya nak tahu uh, Adakah terdapat kesan baik yang dapat diperoleh daripada aplikasi Intimity ni? beberapa masa saya jemput Bro Hafizah sendiri untuk kupas tentang isu ni Okay, kalau kita dah berjaya kan Contoh, negara kita dah berjaya bantuan rasuah ni kan, Mestilah banyak kesan dia Tapi aku boleh sebut sikit je lah dalam bahasa tu ha, Antara dia, dia boleh meningkatkan percayaan masyarakat Contoh, kalau pemimpin kita sendiri Jalankan tugas dia dengan 100% jujur Tak makan rasuah pun semua tu Mesti rakyat kita akan Memang percaya betul-betul lah Dia tak akan rasa percaya kat pemimpin kita kan Ada iri hati ke ha? Sebab takut pandangan yang buruk terhadap pemimpin Dan dalam masa yang sama sebenarnya Politik kotor pun boleh dielakkan Tak ada lah Rakyat akan bergaduh sama rakyat Sebab dia pemimpin yang tak jujur macam tu Dan selepas tu kita boleh mengurangkan penyalahgunaan kuasa Macam yang Bro Haikal cakap tadi Dekat kerajaan menggunakan sistem imbang dan audit dalaman untuk meminimumkan penyelewengan adanya sistem ni insyaAllah ada apa-apa ya. Yeah. Baiklah, terima kasih kepada Buah Fizam begitu menarik sekali kepada saya ini berikan Jadi, apa yang saya boleh rumuskan daripada kita punya podcast kita pada hari ini okay. Jadi nak bagi tahu kat sini Setiap daripada kelompok, tak kira lah individu, komuniti maupun kerajaan itu sendiri Ada peranan masing-masing dalam mengaplikasikan integriti ini jadi kita tak bolehlah nak tunding semua pihak ataupun beberapa pihak sahaja menyebabkan rasuah ni boleh berluas dalam negara kita. Jadi sebenarnya kita perlu pupuk semangat integriti ni daripada awal lagi. Daripada diri sendiri, dalam komuniti kita dan juga semestinya dalam kerajaan. Jadi saya rasa setakat itu sahaja untuk podcast kita pada hari ini. Jadi kita akan berjumpa untuk minggu depan untuk isu yang lagi menarik.